Al-hikamu fi mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam jabal Uhud. Ha. Hikmah kenapa Nabi sayang ke Bukit Uhud? Kenapa Bukit Uhud di mana? Mana Bukit Uhud? Madinah tu. Ha? ha. Ni dalam buku Madinah ni ada ada cerita di Bukit Uhud. Oh, menarik. Tuan-tuan kena ada kitab ni dah. Kitab kitab Madinah. Tengok Tengok kitab Apa rahsia Nabi sayang kepada Bukit Uhud Qala Abu Humaid As-Sa'idi Abu Humaid As-Sa'idi seorang sahabat Radiyallahu anhu pernah berkata Kami pulang bersama Nabi SAW dalam peperangan tabuk Mari daripada tabuk luar Madinah sebola Ketika kami hampir tiba di Madinah Nabi nampak, salallah, nampak Bukit Uhud tinggi Nabi kata hazihi tabah ini bandar Madinah bandar yang baik ha uhud ni bukit uhud jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu bukit yang sayang kepada kita kita sayang kepada dia eh boleh ke berkasih sayang dengan dengan makhluk jamat makhluk yang tak ada akal boleh kasih sayang dengar komentar Imam Nawawi Nawawi kata apa Hmm berkata Imamun Nawawi rahimahullahu taala as sahihul mukhtar indal muhaqqiqin anna ma'nahu anna uhudan yuhibbuna haqiqatan ha dengar Nawawi kata kita tak usah ambil pandangan-pandangan orang, orang lain kita ambil Nawawi Imam Nawawi ni masyhur dalam fiqh mazhab Syafi'i nah pandangan yang benar dan terpilih daripada kalangan para alim ulama bahawasanya maksud kenyataan baginda sebuah gunung yang mencintai kita adalah kecintaan bukit Uhud itu bersifat sungguh hakiki literal maknanya ada perasaan bukit ha adalah kecintaan itu sifat sifat hakiki Allah taala telah memberikan gunung tersebut kapasiti istimewa untuk mencintai sebagaimana Allah Taala telah memberfirman ha? Allah Taala berfirman ha. tentang bukit ha. Allah Taala tentang tentang bukit wa inna minha lama yahbitu min khasyatillah wa inna minha lama yahbitu min khasyatillah tengok ayat Quran dan sesungguhnya sebahagian daripada benar-benar daripadanya daripada bukit-bukit itu benar-benar ada yang runtuh kerana takut pada Allah Ta'ala surah Al-Baqarah 74 jadi ada bukit pecah takut Tuhan ada bukit tebal runtuh takut pada Allah Ta'ala jadi mana dia ada perasaan ada perasaan jadi kerana itulah Imam Nawawi kata hakiki demikian juga terdapat sebatang pokok demikian juga terdapat apa ni pokok tamar yang kering menangis kerana merindui Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ingat tak? Ingat mukjizat Nabi ni dalam buku ni pula. Alah, banyak kita. Buku ni ada 56 mukjizat Nabi. Salah satu daripada dia nya waktu Nabi berkhutbah, pokok tamar hok kering dalam dalam masjid menangis sebab Nabi tak duduk dekat dia. Ha pelik apa mu? Hmm. Terdapat batu-batu kecil bertasbih memuji Allah. Terdapat dapat sebuah batu membawa lari jubah Nabi Musa AS <laughs> Ingat cerita Nabi Musa dengan lawak amat batu. Nabi kita pernah bersabda, aku kenal sebuah batu di Mekah yang selalu memberi salam padaku. Dua pokok yang berasingan dipanggil oleh Nabi lalu berhimpun. Ini cerita di di masjid Masjid Sejarah dekat Mekah itu Masjid Jin sebelah dia tu Masjid Sejarah. Ha. Huh. Gunung Hirak pernah bergegar. Nabi naik atas bukit Hira atas gua Hira gerok, gerok bukit Nabi salah bagi Nabi kata apa Hira uskun Hira diam falaisa alayka illa nabiyun aw siddiqun duduk dia bukit atas mu ni lah ni ada nabi sallallahu alaihi wasallam ada sedik, ada orang yang benar siapa dia? Saya nak bakar. Jadi bukit pun kejut. Dan ada seorang syahid, siapa dia? Umar radhiyallahu anhu. Bahagian kaki seekor kami bercakap pada Nabi. Ingat tak? Waktu Yahudi racunkan Nabi dengan kaki kami tu. Kami tu cakap ya Rasulullah ada racun ni. Sempat Nabi kita keluarkan. Ada sahabat Al-Baraq dia telai dah Mati Banyak lagi saya cerita Saya katakan hadis-hadis tentang Interaksi batu dan pokok dengan Nabi Saat ada cinta Dan pengagungan sangat banyak Saya telah menjelaskannya dalam lebih terpenci Dalam karya yang bertajuk Ar-Riyadul Bawasim Min Sirati Abil Qasim Nama kitab. Kitab kita, kita pengarah kita lah Kita sirah Menarik tuan-tuan Kalau kita baca kitab ni comel pulak Eh, tak habis lagi Kitab kita ni kau duk main comel semacam nah, Baiklah Sebahagian surah Surah ni Kau boleh surah Pensyarah hadis ha. Ulama yang mengarang kitab syarah hadis Telah mengalih makna kecintaan yang disebutkan dalam hadis sebut Daripada merujuk kepada gunung Uhud Itu sendiri kepada ahli Uhud Jadi ada ulama nak takwil Dia kata Uhud bermakna orang oh, di Uhud ni sayang kepada kita Penduduk Uhud, penghuni Madinah Namun interpretasi ini dianggap tidak tepat dan lemah Sebabnya adalah gunung Uhud terletak di luar Madinah dan peperangan Uhud dinamakan demikian kerana Rasulullah SAW meninggalkan Madinah untuk memenuhi permintaan para sahabat muda radhiyallahu anhum nak pergi eh, perang luar bandar Madinah. Hakikatnya Nabi SAW telah cenderung kepada eh, pandangan sahabat-sahabat yang lama yang tua-tua untuk kekal bertahan dalam Madinah. Jadi kalau kata itu takwil tadi tak tepat takwil tidak tepat. Hak tepatnya bukit sendiri saya. Para ulama sirah telah bersepakat bahawa istilah ghazwah menunjuk pada kempen ketenteraan yang diketuai oleh Nabi sendiri sallallahu alaihi wasallam. Padahal nama dia ghazwah Uhud. Oleh itu, hadis ini mestilah dipahami secara literal kerana tiada kemustahilan dalam lafaznya dan tidak perlu diberikan perhatian terhadap mereka yang mentakwilkannya dengan makna lain kenyataan ini adalah kata-kata Imam Nawawi rahimahullah. Nawawi mempertahankan uh, apa ni cinta Bukit Hu itu hakiki bukannya majazi seperti yang didakwa oleh sebahagian ulama. Semoga Allah merahmati mer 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 Imam Zahabi. Zahabi kata apa? Fa'al al-mar'il muslim ma ahabba Allah wa rasuluh. Setiap muslim dengar ni. Setiap muslim wajib mencintai apa yang dicintai oleh Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Kita bergembira mencintai Bukit Uhud kerana Nabi sallallahu alaihi mencintainya. Dan juga mencintai Ansar orang Madinah. Kerana pembantu mantu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada kalangan penduduk Madinah. Kerana salah satu tanda keimanan adalah mencintai golongan Ansar. Kita mencintai Madinah. Masjid Nabi dan segala yang ada dalamnya termasuk pohon-pohon kurma dan menara-menaranya katakan apa saja tentang cinta yang berlebihan kepada perkara-perkara ini tetapi apa yang apa pandanganmu tentang cinta terhadap seorang iaitulah terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam yang melaluinya semua kita dimuliakan oleh Allah azza wajalla. Habislah. Itu kata siapa? Kata Zahabi Zahabi nak cerita dia Sayang ke Madinah Sayang ke semua ada di Madinah Sebab Nabi salah ada di Madinah Alhamdulillah Baik sekarang kita mencari Enam hikmat Cerita dan ringkas Antara hikmat di sebalik kecintaan Rasulullah Sallallahu alaihi terhadap Bukit Uhud Kenapa? Ada enam perkara Tanda Yang pertama Musyakalatusmi Memakna Nama dan makna bukit Uhud saling berkait. Kerana kediaman kerana tempat tinggal Imam Ahli Tauhid Nabi sallallahu alaihi wasallam terletak berhampiran dengannya. Sama ada semasa hayat baginda atau setelah wafat manakala jiran-jiran baginda Nabi sallallahu golongan ansar menyokong penyebaran tauhid Salah satu kebiasaan Nabi salah adalah menggunakan nombor ganjil. Dia panggil witir, nombor ganjil. Dalam pelbagai urusannya sebagai ekspresi hubung kaitnya dengan al-ahadiyah, ketunggalan. Oleh itu nama bukit Uhud. Uhudun satu. Selaras dengan tujuan dan kecenderungan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam memilih nama-nama tersebut. Nah, jadi nama dia comel, nama dia Uhud. Sebab apa nama dia Uhud? Sebab dia ada sore. Ada setengah lain tu dia panggil Jamawat, bukit sambung-sambung-sambung. Tapi Uhud ni dok, dia toko situ. Lubus panjang dalam buku Madinah ni. Panjang dia 6 km. Bukit Uhud 6 km. Lebar dia ada 3 km. Tinggi dia setengah km. Alhamdulillah. Ana telah naik ke atas bukit. Naik atas bukit Uhud. Bukit tempat melontar panah tu. Oh tu biasa dah. Noh. Atah. Atabuk Bukit Uhud Nuh kita wukah nahai. Ai mai ngabuanah belah-belah sakit, sakit lutut. Naik lut nakit Bukit Uhud dia. Hmm. Baik. Hikmat yang kedua. Nama Bukit Uhud terbit daripada kalimah al-ahadiyah ketunggalan. Huruf-huruf yang membentuk nama gunung ini dibarisi dengan baris depan. Uhudun. Ha tengok rahsia. Semua bagi depan la Alik hada semua bagi tepek u hu duk wahud ha cantik huruf-huruf yang membentuk nama gunung di baris dengan baris depan marfu yang menunjukkan ketinggian dan keagungan agama Tuhan yang tunggal al-ahad dan kebesarannya oleh itu kecintaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terhadap gunung ini berkait erat dengan nama dan nama dan dia dinamakan masya-Allah tabarakallah Hikmah yang ketiga Nabi SAW akan merasa gembira apabila melihat Bukit Uhud Kerana ia menjadi tanda bahawa Baginda SAW telah hampir tiba di Madinah Dan akan bertemu semula dengan penduduk-penduduknya Ahli keluarga, zuriat dan para sahabatnya Nabi SAW sangat menyukai pemandangan tersebut Dan berasa bahagia setiap kali pulang daripada perjalanan Untuk kembali bersama dengan orang-orang tersayang Alhamdulillah Nabi bila tengok Bukit orang dia kata Uhud, jabalun yuhibbuna wa nuhibbuh. Masya-Allah. Hikmah yang keempat. Bukit Uhud memberikan manfaat besar Pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ia melindungi baginda dan menjadi perisai daripada bahaya. Bahkan jika tiada manfaat lain selain peristiwa perang Uhud, peristiwa itu sahaja sudah cukup untuk membuktikan cinta antara Nabi sallallahu alaihi wasallam dan gunung tersebut pada hari itu Nabi dan para sahabat berlindung di Bukit Uhud Untuk melindungi diri Ini saja sudah cukup menjadi bukti Keikhlasan cinta Antara mereka berdua Nama dia cinta berbalas Di antara Nabi SAW dengan Al-Jamat Dengan benda yang tak ada akal Yang kelima Di Gunung Uhud Terletaknya makan para syuhada Dari kalangan peperangan Uhud Berapa orang? 70 orang syahid di Uhud dan yang paling utama penghulu para syuhada sayyidu syuhada Hamzah bin Abdul Muttalib. Pak saudara dia ada satu Mus'ab bin Umair dan lain-lain ada di Uhud kerana itu Nabi sentiasa pergi ziarah Uhud sebelum Nabi kita wafat sebelum Nabi kita wafat Nabi di ziarah Uhud sekali lagi. Nah, sebab itulah tuan-tuan kalau di Madinah Tak sedut bakhir Tak sedut raya Saya mari puluh kali dah Seratus kali pun mari Kita kena pergi ke Bukit Uhud Pergi perkuburan bakir Pergi solat di Masjid Quba Ada kelebihan masing-masing Baik yang terakhir yang ke -6. Yang ke Baginda Nabi SAW menyebutkan Nama Gunung Uhud secara khusus untuk menghilangkan sebarang tanggapan buruk yang mungkin dikaitkan dengannya kerana gugurnya para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam di tepi Bukit Uhud. Dia gini Kalau tempat kita sini kan, tempat berlaku aksiden banyak, orang kata siar. tempat sial sini. Tempat sial. Orang kata kata sial majal. jangan eh, pergi situ, sial. Jadi oleh kerana Nabi, sahabat Nabi berapa orang mati di Uhud? 70 orang. Mu jangan anggap Bukit Uhud ni sial, Jabalun yuhibbuna wa Nabi nak hapuskan benda-benda khurafat dalam kepala masyarakat itu yang besar Jadi Alhamdulillah para jemaah sekalian Nak pergi Bukit Uhud Jom kita pergi InsyaAllah kita akan pergi pula Setiap tahun kita akan pergi ke Ziarah-ziarah tempat-tempat sejarah Untuk mengenangi balik Sejarah-sejarah yang besar ini Kita kata Alhamdulillah Bukit Uhud uh, Hak bukit depan tu bukit Uhud tu Tempat kita duduk naik tempat melontar tu Dia panggil Jabal Ainain Jabal rumah Hak Uhud Haksa tu hak tu 6 km tu. Ha. Baiklah, sedikit penjelasan. Ha, tak ada nak habis. Sedikit penjelasan. Tengok muka surat 70 ada riwayat mengatakan bahawa kubur Nabi Harun ada atas bukit Uhud. Ha. Ha dengar cerita. Al-Imam Al-Hafiz As-Suhaili al meriwayatkan daripada Az-Zubair bin Bakar Zubair Bakar ni banyak sejarah Madinah dalam kitab Fadail Madinah bahawasanya kubur Nabi Harun AS terletak di Bukit Uhud dan baginda datang bersama Nabi Musa dan sekumpulan orang lain daripada Bani Israel sebagai jemaah haji siapa-siapa di Madinah dia takutnya serai di pokok Yahudi di Madinah dia naik sembunyi atas Bukit Uhud mati situ Ay, macam macam lah bawa Israeliak ni kata Imam Ibnu Dihyah Ibnu Dihyah ni seorang ulama hadis dan pakar sejarah dia kata hadza batilun biyaqin pandangan ini cerita ini batil tak ada syak lagi nah ha. berdasarkan teks Taurat Nabi Harun AS meninggal dunia di sebuah gunung yang dikenali oleh mereka dan terletak sejauh satu jam perjalanan dari kota Jabalah di wilayah Syam. Nabi Harun tak mati di Madinah. Dia mati di Syam. Nah. Dia kubur Nabi-Nabi lain pada Nabi kita kat pening lalu. Eh, Hana pergi ke Mesir ada kubur Nabi itu. Pergi ke Syria ada pula. Kata berapa Nabi, berapa kubur dia ada. Dia pening masing-masing nak buat pelancongan ke? Kan? Nak Macam Ashabul Kahfi di Turki ada, di Jordan ada, semua tu ada tabung ta belaka. Ha. Baiklah. Imam al Hafiz Ibn Hajar radhiyallahu anhu rahimahullah mengulas dikata sanad Zubair bin Bakar bizaika dhaifun jiddan sanad Zubair bin Bakar dalam riwayat ini amat lemah melalui gurunya Muhammad bin Al-Hasan bin Zubalah selain itu sanad juga terputus dan tidak disandarkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau ada orang cerita kubur Nabi Harun ada atas bukit Uhud, batil. Tak betul jalan.